sebelum kita nak uh, bincang lebih lanjut mengenai tajuk kita pada hari ini adalah hebatkah lima istighfar kan, ustaz. a yeah. uh, kita nak, dia nak bacakan dulu satu hari satu ayat a yeah. uh, sebab kejap lagi ustaz akan terdabur ayat ni. Okey ayat ni daripada surah nuh ayat yeah. 10 hingga 12. Okey uh, dibacakan um, terjemahan dia. Sehingga aku berkata kepada mereka ...pohonkanlah ampun kepada Tuhan kamu... ...sesungguhnya adalah ia maha pengampun. Sekiranya kamu berbuat demikian... ...ia akan menghantarkan hujan lebat mencurah-curah kepada hmm. kamu. Dan ia akan memberi kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan... Hmm. ...serta anak pinak. Dan ia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman... ...serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Ha, itu dia surah Nuh ayat 10 hingga 12. Okey, jadi ustaz ha kita tak nak kita tak nak buang masa ustaz kan kita nak terus tadabur maksud ayat nuh no, 10 hingga 12 ni ustaz silakan baik bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mula uh, dan dewi mm -hmm. uh, yang telah memulakan pagi kita alhamdulillah kita rasa energi pagi ni ya yeah. uh, dewi dan Mula, uh, mm. uh, kerana nabi pun dalam riwayat mendoakan mm -hmm. kepada kita yang sentiasa mengimarahkan pagi kita. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Berkatilah pada waktu pagi umat aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ayat yang Dewi baca tadi ataupun topik kita pada pagi ini tentunya hebatnya kuasanya kalimah istighfar. Baik, apa yang Dewi mulakan tadi? Surah Nuh Ayat nombor 10 hingga ayat nombor 12. Saya mari kita sama-sama memberikan penegasan sekali lagi. Mari kita sama-sama baca dan kita tadabbur ayatnya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kuntustawfir rabbakum انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال lalakum jannatiw wayaj'al lakum anhara surah qallahu azim ayat 10 hingga ayat 12. Terjemahannya telah pun kita sedang tonton ataupun dipaparkan di skrin TV kita dan Dewi pun telah baca tadi. Cuma jangan para penonton rahmati Allah, kalau kita lihat latar belakang surah Nuh. Surah Nuh ini merupakan satu surah yang uh, kalau kita tengok dalam turutan al-Quran surah bernombor 71. Mhm. Mm dan mengandungi 28 ayat keseluruhannya dan mm -hmm. surah Nuh merupakan surah makkiyah. Baik, kita tengok latar belakang seber sedikit. Baginda uh, Nabi Nuh alaihissalatu dalam riwayat menyatakan umur baginda ...antara yang paling lama... Mm -hmm. ...950 tahun usia Nabi Nuh SAW. Mm -hmm. Dan ada yang menggelarkan... ...Nabi Nuh merupakan datuk kepada semua Rasul-Rasul. Mm -hmm. Sebab usia baginda yang lama. Mm -hmm. Kalau kita lihat... ...betapa jerih perihnya dakwah... Mm -hmm. ...yang dibawa, yang dilaksanakan oleh Nabi Nuh... ...dengan usia yang panjang, dengan sejarah yang panjang... Mm -hmm. ...tetapi akhirnya yang ikut dakwah nabi nuh alaihi salatu wasallam hanya beberapa orang sahaja hmm. dan inilah menandakan betapa jerih perihnya susah payahnya salah seorang nabi ataupun rasul yang kita yang digelarkan dengan ulul azmi hmm. iaitu nabi nuh alaihi salatu wasallam baik pada ayat ini para penonton secara terang-terangan nabi nuh alaihi salatu wasallam telah menyeru kaumnya supaya beristighfar minta ampun kepada Allah dan Allah Azza wa Jalla menyatakan, innahu kana غَفَارًا Maka aku berkata kepada mereka, Mohonlah keampunan kepada Tuhanmu. Sesungguhnya, dia maha pengampun. Baik, nombor satu, para penonton. Apa maksud istighfar? Okay. Kita nak faham sama-sama. Mm -hmm. um, kalimah istighfar merupakan kata akarnya ghafar. Ghafar. Mm -hmm. Yang membawa maksud uh, menutup. Kita menutup. Uh. Mm -hmm. Uh, kalau dalam bahasa Arab maghfar uh, ia membawa erti uh, topi yang dipakai ataupun topi perisai yang dipakai menutup muka okay. jadi kalimah uh, maghfirah ataupun istighfar uh -huh. membawa maksud kita memohon kepada Allah azza wajalla supaya Allah mengampunkan dosa-dosa kita satu uh -huh. dan yang kedua para ulama juga menyatakan uh, istighfar juga membawa erti ...kita memohon kepada Allah supaya Allah... ...menutup keaiban diri kita. Ola, oh, okay. Dewi mm -mm. dan saya... ...pagi ini mm -mm. saya kelihatan sempurna... ...di kaca TV sebab... ...tuan-tuan yeah. tak tahu keaiban saya. Yeah. Tak tahu. Saya ini sebenarnya cakap... ...kemah depan TV. Tapi belakang oh. tak tahu... Saya, saya, mm -mm. ...saya buat ketidak apa yang saya sebut. Mm -mm. Sebab Allah Azza wa Jalla masih menutup... ...keaiban Allah diri Allah. saya. Mm -hmm. Jadi kerana itu... Kita disuruh supaya memperbanyakkan istighfar mm -hmm. supaya yang pertama kita minta ampun kepada Allah sebab kita semua ini berdosa mm -hmm. sama ada melakukan dosa besar ataupun dosa kecil kita tak terlepas darinya dan manusia yang kenal yang dia ini hamba Allah mm -hmm. mereka akan sentiasa memperbarui istighfar mereka dalam Al Quran antara yang diajarkan kepada kita kalimah istighfar yang pertama astaghfirullah mm -hmm. astaghfirullah. astaghfirullah dalam surah Al Baqarah yeah. kemudian kalau kita tengok dalam surah al-kahf surah al-kahfi hmm. Al ya, Al ya. astaghfiru rabbi hmm. okay. ha, ini juga dan kalau dalam hadis baginda nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dalam riwayat bukhari dan muslim hmm. satu kaul ataupun satu satu riwayat menyatakan nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar sehari paling kurang 70 kali sehari, sehari. sehari paling kurang 70 kali dan dalam riwayat kedua dalam riwayat imam muslim hmm. nabi beristighfar astagfirullah astagfirullah hmm sebanyak 100 kali. Mm -hmm. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam para penonton Dewi mm -hmm. dan juga yeah. Ustaz Ola. Nabi ini seorang so, insan yang maksum, mm -hmm. dipelihara daripada melakukan sebarang dosa. Yeah. Nabi manusia yang paling suci. Mm -hmm. Yang paling bersih. Mm -hmm. Itu pun Baginda Rasulullah beristighfar so, sehari paling kurang 70. Yeah. Ya. Jadi kita nak ambil yang mana? 70 ke yang 100? Jadi kita bimbang <laughs> Kita tak cukup 70. Betul. Sepatutnya kita ni manusia yang memang buat dosa, mm -mm. para penonton termasuk diri saya, kalau boleh sehari kita istighfar lah 1000 kali yeah. ataupun 1500 kali mm -mm. semampu yang kita boleh. Mm -mm. Itu mukaddimahnya. Allahuakbar. Oh, Allah. Allah. Baik kalau kita lihat Ustaz Zain, mm -hmm. uh, memang uh, Ustaz dah pun kongsi antara uh, istighfar yang, yang, yang dikongsikan, yeah. yang, yang diajar kepada kita yang terdapat dalam al-Quran dan juga hadis dan juga mungkin uh, ustaz boleh kongsikan yeah. ialah istighfar ni adalah salah satu kunci menjemput rezeki kan mm -hmm. yeah. uh, sebab kita boleh nampak memang dah banyak sebenarnya petunjuk-petunjuk yang mana Allah kurniakan rezeki kepada uh, mereka yang sentiasa beristighfar bertaubat kan kembali kepada Allah dan ialah mungkin boleh dikongsikan ada ada yang ustaz kongsikan tadi ada yang istighfar yang jenis yang pendek dan yeah. ada juga istighfar yang jenis yang panjang mm -hmm. tapi yang mana macam kita ni uh, ustaz yang mana yang lebih afdal orang kata yang mana yang mana lebih uh, baik untuk diamalkan ustaz uh, kalau kita lihat pandangan al-imam an-nawi rahimahullahu taala mm -hmm. istighfar yang paling ringkas ialah astaghfirullah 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 astaghfirullah, astaghfirullah. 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 Barangkali kita sebut astaghfirullah tak sampai lima saat kot ya. Ya, ya betul. Astaghfirullah. Itu salah satu yang yang paling ringkas dinyatakan oleh Imam An-Nawawi Al berpandukan al-Quran dan hadis Nabi sallallahu mm -hmm. alaihi Kalau kita lihat yang panjang sedikit. Mm -hmm. Yang disebut oleh baginda Rasulullah diajar oleh Rasulullah iaitu lah sayyidul istighfar. Okay. Penghulu, penghulu segala, segala istighfar. istighfar. Mm -hmm. Jadi mungkin selepas ini Tonton perempuan boleh lihat uh, di uh, IG TV Al Hijrah kita mm -hmm. akan sertakan selepas ini insyaallah. Uh, penghulu sekali istighfar bunyinya macam mana? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mastata. A'udzu bika min sharri ma sana'tu Abu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi fawfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta mungkin yang baru first time benar ni mm -mm. Allah tak panjang ya, stak. panjang stak. <laughs> <laughs> sangat panjangnya sana hafal ya sana saya tu baca seribu kali bertenang bertenang <coughs> lepas ini kita ambil tindakan mm -mm. kita cari nanti kita letak di TV ya. Al Hijrah uh, IG mm -mm. dan Facebook kita cuba hafal mm -mm. sebab ganjarannya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita barang siapa yang membaca mm -mm. um, seidul istighfar penghulu mm -mm. istighfar ini kalau dibaca pada waktu petang mm -hmm. ataupun pada waktu malam malamnya kemudian ke kemudian orang itu meninggal dunia mm -hmm. orang ini dijamin syurga Allahu akbar Kalau dibaca pada waktu pagi fikir uh -huh. pagi mm -hmm. meninggal pada waktu pagi ataupun petangnya itu mm -hmm. orang ini masuk syurga maknanya baca sekali sehari mm -hmm. dengan penuh rasa pengharapan keinsafan rasa hamba mm -hmm. yeah. inilah jaminan yang diberikan oleh Rasulullah meninggal kita dalam keadaan kita ialah ahli syurga Allah. diberikan keampunan diberikan iman oleh Allah azza wajalla jadi kita kena pakat-pakat untuk kita usaha untuk hafal mm -hmm. boleh-boleh kadang-kadang ya, boleh. kita boleh hafal ha, ya. <laughs> Allah berkan lagu panjang-panjang ilmu jadi insyaallah jadi para pentun dirahmati Allah apabila uh, saudara Allah sebut tadi zikir menjadi punca pembuka pintu rezeki mm -mm. Kalau kita lihat um, dalam ayat Al-Quran yang kita baca tadi. Mm -hmm. uh, ayat nombor 11. Mm -hmm. Setelah diberikan arahan supaya kita beristighfar kepada Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mm -hmm. Allah Azza wa Jalla menjanjikan apa? Mm -hmm. Yurusilis sama'a alaikum midrara. Nescaya Allah akan menurunkan hujan yang lebat yeah. dari langit kepada kamu. Mm -hmm. ha, maknanya... Allah azza wa jalla menurunkan hujan itu tandanya apa? Allah menyuburkan kebun tanam-tanaman, hmm. okay. menyuburkan rezeki. Allah memberikan rezeki hmm. dengan asbab apa? Dengan asbab kita berzikir, iaitulah kita beristighfar yes. kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu saudara allah dalam dan Dewi dalam sebuah hadis um, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hmm. "Man lazimal istighfar" barang siapa yang melazimi istighfar ja'alallahu lahu Allah akan memberikan kepadanya min kulli dhiqin makhraja setiap kesusahan itu akan diberikan jalan keluar daripada masalah tersebut satu yang kedua wa min kulli hammin faraja kepayahan itu Allah akan bantu juga dan yang ketiga wa razaqahu min haitsu yahtasib Allah azza wa Jalla juga akan memberikan rezeki daripada jalan atau pintu yang tidak disangka-sangka. Dan hadis ini riwayat Imam Abu Dawud. Kalau hmm. dalam hadis yang lain dalam riwayat Imam Ahmad hmm. di depan itu saja berbeza lafaznya iaitulah nabi sebut man akthara min al-istighfar. Hmm. Barang siapa yang memperbanyakkan hmm. menyebut kalimah istighfar. Jadi perkataan hmm. man lazima al-istighfar atau hmm. man akthara min al-istighfar membawa erti consistently yeah. orang putih kata <laughs> <laughs> nak consistent Ola uh Dewi -uh. Allahu akbar Secara so, berterusan. kena ada juga maknanya lebih kurang sama je kalau kita nak lihat kan memang melazimi dan juga memperbanyakkan tu kita kena sentiasa maknanya yeah. kan bila kita sentiasa tu sudah semestinya kita akan memperbanyakkan, memperbanyakkan lagi kan? kita akan banyakkan sentiasa Uh, beristighfar beristighfar insyaallah insya jadi kan ustaz uh, yeah. uh, tadi ustaz ada sebut uh, daripada apa rasulullah pun so, beristighfar rasulullah yang kekasih yeah. Allah mm. yang uh, kiranya uh, maksum yang kalau dengan kita Allah Akbar jauh sangatlah Biasanya Ustaz <laughs> yang kita ni yang pendosanya yang selalu melakukan kesalahan kan Ustaz. Yeah. Uh, rasulullah sendiri pun uh, sentiasa beristighfar, uh, sentiasa uh, mengingat uh, Allah SWT. Tapi uh, kita ni yang kita yang jauh ni pun uh, kurang kurang beristighfar kadang-kadang tu Allah kadang-kadang ingat kadang-kadang lupa kan jadi ustaz macam mana mungkin komen ustaz macam ni kita nak istiqamah ustaz ah untuk sentiasa kita ingat Allah sentiasa kita beristighfar supaya kita dapat mendekatkan diri dengan Allah SWT. bagus soalan dewi ni bagaimana kita nak menjadikan diri kita ini orang yang sentiasa beristighfar yeah. yang pertama sekali kita kena sedar diri kita ni hamba kita ni hamba yang kita bimbang kita tak sedar diri kita mm -hmm. perasan mm -hmm. yang kita ini akan hidup lama Betul. besok kita, kita akan hidup Adi. lagi ha ni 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 masalah-masalah kita ni termasuk Betul. diri saya jadi bagaimana nak atasi perkara ini yang pertama kena ada disiplin disiplin bagaimana kita nak disiplinkan diri kita samalah seperti kalau kita masuk kerja kan masuk pejabat mm -mm. ada yang masuk 7.30 pagi ada pukul 8 pagi ada pukul 8.30 <laughs> ada pukul 9 jadi memang kita memang set jam kadang-kadang alam ataupun loceng kita tu uh -huh. kita set awal lah kan 5, uh, 4, yeah. 5 4 kali yeah. 4 <laughs> 5 kali lah ya <laughs> jadi mana yang nak pukul sembilan lagi kita lagi kita kejar-kejar kan sebab yeah. kalau merah apa nama pancakat kita card. tu hmm? mungkin kena tindakan disiplin dan sebagainya yeah. jadi begitulah apa yang kita boleh buat, kita peraturankan dalam diri kita. Mm -hmm. Bagaimana? Jangan lupa ya, selepas kita salat, mm -hmm. assalamualaikum warahmatullahi, mm. assalamualaikum warahmatullahi, jangan terus bangkut, bang bangun yeah, yeah, terus bangkut <laughs> belakang bangun bangkit kan, janganlah. Duduk seketika, mm -hmm. kita istighfar. Mm -hmm. Ya, kita istighfar. Satu. Mm -hmm. Yang kedua, mulakan dengan zikir pagi. Hmm. Ya, zikir pagi. Bagaimana tuan-tuan, hmm. um, perempuan boleh pergi ke kedai buku agama ada sebuah buku yang dihimpunkan oleh um, oleh ulama kita hmm. um, zikir al mathurat ya, ya. Ini sebagai contoh. Ada lagi banyak lagi zikir-zikir pagi yang dihimpun oleh para ulama. Jadi ini juga merupakan jadi satu disiplin kepada kita hmm. selepas subuh ataupun selepas uh, lah hmm. waktu pagi hmm. kita membaca zikir-zikir ini dan termasuk di dalamnya astagfirullah hmm. ya uh, kemudian selepas asar ya selepas solat asar kita baca pula zikir al mathura itu ini paling hmm. paling paling goman lawan <laughs> pingin <yang> kata <laughs> paling koman pagi dan petang lepas subuh dan lepas asar memang kita istighfar okay. hmm. dan yang paling penting support system Okay. Bagaimana? Dalam hmm. keluarga suami kena peringatkan isteri. Isteri kena cuit suami. Abang dah baca zikir mak surat ke belum bang pagi ini? Jom baca sama-sama. bila isteri sebut macam tu, suami dia tak ada pilihan. Lah. tak boleh tak boleh nak lari. Tak boleh lari. Tak boleh Soalan ini um. saya kena tanya orang lelaki. kita bila isteri batuk sikit saja, kita pun nak. Lah. Mesti Aduh otomatik ikut baik, kan? Ia. Jadi wahai para isteri yang dirahmati Allah taala sekarang gunakan kuasa anda itu untuk mengajak suami dan diri sendiri untuk kita buat sama-sama dan jangan terhenti setakat itu kita buatlah bersama sefamily kita anak-anak jadi saya kira ini antara cara-cara yang kita boleh buat untuk kita disiplin Peraturankan diri kita InsyaAllah Sekurang-kurangnya pagi Waktu selepas subuh Dan juga selepas asal InsyaAllah Mudah-mudahan insya insya ingat tu Para-para Apa Suami di luar sana Para isteri juga konsisten. Kena, Kita kena saling mengingat ingat ya, betul. Saling mengingati. Betul Saling mengingati Secara konsisten InsyaAllah Baik Ustaz ya. Ya, Kita tahu kan Bila kita beristighfar tu InsyaAllah mudah-mudahan Allah sentiasa Mengampuni Memberi belas Kasihan kepada kita Tapi ya. kita, memang kita tahu Sifat Allah ni Al-Khaffar eh, Ustaz Maha pengampun ya. uh, Tapi ada juga yang sewenang-wenangnya ambil kesempatan ustaz. Mm -hmm. Dia kata Allah ni Maha pengampun memanglah kita pendosa tapi kita pendosa setiap kali kita dah bertaubat tu kita buat lagi ustaz. Yeah. Buat dosa lagi. Masih lagi uh, melakukan uh, uh, orang entah apa ke, uh, ke, ke kezaliman, masih lagi berbuat dosa mm -hmm. dan ialah merasakan nanti bila Allah nanti ya nanti tobatlah nanti kita istighfar uh, Allah ampunlah. Komen ustaz. Dalam sebuah riwayat uh, riwayat Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, Sayyidina Anas telah uh, menyatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kefahaman kepada kita. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla sangat menyukai orang yang bertaubat atau menyebut astaghfirullah ini. Seumpamanya Nabi sebut seorang lelaki ataupun seseorang ini yang dia apa nama di padang pasir yang luas tiba-tiba uh -huh. haiwan tunggangannya hilang. Hmm. Uh -huh. Nak cari kat mana tak tahu kan? Uh -huh. Padang tak padang pasir kan. yang luas tak nampak uh -huh. kat mana. Penjuru kiri ke penjuru kanan kan, tak jumpa. Tiba-tiba uh -huh. yeah. entah beberapa minit seketika itu ataupun beberapa lama ketika itu haiwan tunggangannya tadi muncul semula di kawasan uh -huh. yang dia sedang berada itu. Tentulah lelaki tadi uh -huh. rasa seronok uh -huh. sangat yeah. betul, kerana ya? yang hilang tadi bertemu semula. Hmm. Uh -huh jadi ini yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam um Allah azza wajalla Maha Pengampun itu sifat Allah azza wajalla dalam asmaul asmaul husna salah satunya kerana itu para penonton kalau kita lihat doa yang dirakamkan dalam al-Quran doa ni saya saya yakin kita semua hafal apa doanya rabbana zalamna anfusana wa illam tagfir lana وَتَرُحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ Ya Allah, wahai Tuhan kami, kami telah menzalimi diri kami sendiri dengan kami melakukan dosa. Sekiranya, wa وَإِلَّمْ تَغْفِرْ لَنَا Sekiranya, Ya Allah, engkau tidak ampunkan kami. وَتَرُحَمْنَا Dan sekiranya engkau tidak rahmati kami. Mm -hmm. لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ Di hari akhirat nanti, kami akan tergolong di dalam golongan yang rugi. Jadi para penonton, dalam hidup ini ada satu benda yang kita tak boleh terlepas. Satu benda ni kita kena pulun sungguh-sungguh orang kedah kata. Apa dia? Kita mesti mengejar keampunan Allah Azza wa Jalla. Sebab kalau kita terlepas daripada mendapat pengampunan dan rahmat Allah di hari akhirat nanti, kita akan jadi orang yang rugi orang lain hmm. pakat masuk syurga kita hmm. ni ya Allah hmm. kena masuk neraka dulu. Hmm. Na'udzubillah. Hmm. Jadi kita kena kena kejar keampunan Allah. Kerana itu Ulad dan Dewi hmm. ada satu uh, satu satu berita ataupun satu kisah yang diri yang dinisbahkan kepada seorang tabi'in yang bertam, hmm. yang bernama At-Taubah bin Al-Muallim. Hmm. At-Taubah bin Al-Muallim. Dalam riwayat menyatakan usia dia 59 tahun. Okay. 59 tahun. Maknanya setahun lagi lah. <laughs> setahun lagi pencen. 59 tahun. Apa yang berlaku? Rupa-rupanya Ataubah bin al mualim ini dia tak fikir soal pencen dia dapat berapa wow. ya, ganjaran graduiti dia dapat berapa. Dia, dia, dia tak kira sangat yang itu. Dia tak kecoh ya. nak bawa keluar duit <laughs> Yang dia fikir ialah, ketika usianya 59 tahun para penonton, dia uh -huh. fikir Ya Allah Kalaulah Sehari aku buat satu dosa mm -hmm. Sehari satu dosa Sehari satu dosa Maknanya Atau berbezaan mu'alim dia kata 59 tahun aku hidup Bermakna aku Allah. telah mengumpul 21,535 dosa hmm. Itu baru sehari Ustaz Itu baru satu, Sari, kali. Ha, satu kali Ya Allah, Allah. Ya Allah kita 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 Dewi sehari tu tak tahu sehari tak, tak, tak tahu Allah. Gantang, Allah. apa tak tahu apa apa kita mengatur orang kan hari eh? sekarang ni musim mulut pun saja dah banyak betul. Betul. betul ada setengah setengah tempat di luar negeri yang hmm. yang sekarang ni dah PKPP kan yeah. uh, apa pemulihan yeah. eh. PKPP hmm. Hmm. jadi ada setengah tempat yang sudah boleh buat kenduri kahwin yeah. Kan. Yeah. tapi tertakluk kepada SOP lah betul. Hmm. ni yang hadirin yang hadir kenduri ni hmm. jemputan ya hmm. Allah lepas makan kenyang tu lah dia lelaki pula ya Allah apalah lelaki handsome yang yang isteri ni eh? ha, ha banyaklah banyak saya Cerita nak sebutlah <laughs> mm -hmm. ataupun dia kata isteri ya Allah cantik putih melepak yang suami ni kenapa pilih yang macam ni <laughs> Ha, ya Allah, dah lah orang bagi makan. Untuk memukat pula rumah itu. Dosa percuma. Okay. Jadi, At-Tawbah bin, At bin Al-Mu'alam ni para penonton, 59 tahun dia mengira-ngira, kalaulah sehari aku buat satu dosa bermakna aku telah mengumpul 21,535 dosa. Bagaimana aku nak masuk syurga Allah. Bagaimana aku dapat bertemu dengan Allah dengan dalam keadaan ini aku bawa dosa aku yang begitu banyak. Dia berfikir punya fikir, risau punya risau, akhirnya jatuh pengsan. Atau wow. Atau bin Al-Muallim ini. Allahu Akbar. Para penonton, kita di mana? Allah. Allah terus saya tersenyap kat sini kan. Ya Allah, terkedu kita. Tak tahu macam mana berapa banyak dosa sehingga kan apa tadi uh, ustaz kongsikan tadi tu sehingga pengsan ni ya ustaz. Ya, ya Allah akbar kita pun kita ni kita tak terfikirlah dosa kita berapa banyak dah agaknya kan. Ya Allah. Okey ustaz, kita ya. bercakap mengenai uh, dosa. Tadi ustaz kata uh, kalau uh, kita, Allah tu Maha Pengampun. Kita tahu uh, tadi ular pun ada cakap Allah Maha Pengampun. Uh, Kadang-kadang kita buat salah, kita kita buat lagi sekali. Sebab kita tahu ah uh, tak apa Allah Maha Pengampun Allah yeah. boleh yeah. ampunkan dosa kita dengan beristighfar yeah. tapi ustaz kadang-kadang uh, nak tahu juga adakah de, uh, dosa tu ustaz dosa yang besar ataupun uh, dosa yang kecil lah, sekiranya kita beristighfar sebab tu kita kadang-kadang kita risau sebab tu kalau kita beristighfar kita kata, ah oh, mungkin dosa-dosa kita dah habis tapi sebenarnya itu adalah dosa-dosa kecil sahaja ia tidak termasuk dosa besar yang kita lakukan ustaz okey dewi kalau kita lihat dalam al-quranul karim Tentu dalam hidup kita ni saudara kita mesti lihat apa kata Al-Quran, apa kata hadis, apa kata sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran dalam surah Az-Zumar ayat 53 hingga ayat 54 Allah Azza wa Jalla berfirman, "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Bermaksud katakanlah wahai Muhammad Wahai hamba-hambaku yang telah terlanjur di atas kesalahan diri mereka sendiri, mm -hmm. la taqnatu min rahmatillah. Janganlah kalian berputus asa daripada rahmat Allah Azza wa Jalla. Mm -hmm. Sebab mm -hmm. innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ah. Kerana Allah Azza wa Jalla mengampunkan keseluruhan dosa-dosa kamu. Innahu huwal ghafurur rahim. Mm -hmm. Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. mengasihani. ini ini sifat sifat Allah, Allah. azza wajalla. Mm -hmm. Jadi beruntungnya kita para penonton bila kita buat dosa lekas-lekaslah kita minta ampun kepada Allah kerana Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Wah. Ya. Kerana itu saya nak gantung satu kisah. Aha. Saya nak cerita selepas ni ada saya satu se kisah selepas ni. Selepas ni kita gantung dulu. Baik, Baik uh, penonton, dalam satu riwayat daripada Ibnu Umar. Mm -mm. Beliau telah menyatakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bercerita, telah bersabda. Nabi telah menceritakan kepada Ibnu Umar kisah seorang lelaki Bani Israel yang bernama Al-Kifli. Al-Kifli. Al-Kifli ni dalam intisari hadis ini Nabi cerita dia ni orang yang memang konsisten buat maksiat. Oh, okay. ha, maknanya bila dia tengok wanita cantik sedikit ah mulalah Aha. dia dia punya perangai tu kan mm -mm. ada satu ketika dia bertemu dengan seorang perempuan mm -mm. yang perempuan ini pada waktu itu kebetulannya perlukan duit okay. tak ada duit mm -mm. nak menyara ibunya keluarganya yeah. tak ada duit mm hmm ha ini peluanglah bagi Al-Kifli. Mm -hmm. dia kata boleh aku boleh bagikan kepada kamu duit mm hmm uh, sekitar 60 dinar mm hmm tapi dengan syarat kamu mesti berzina dengan aku. Hmm. Itu syarat yang diberikan oleh Al-Kifli. Hmm. Baik, para penonton, apa yang berlaku dalam riwayat menyatakan ketika saat betul-betul berada dalam posisi untuk berzina, hmm. melakukan perbuatan terkutuk itu. Tiba-tiba yeah. hmm. perempuan tadi menangis. Okay. Menangis? Jadi Al-Kifli bila tengok wanita menangis rupa rupanya hati dia ada taman oh, kan? walaupun, okay. walaupun walaupun muka, muka nampak bengislah kan? nampak gangster <laughs> tapi hati lembut okay. kan hati lembut. Wanita tadi menangis. Mm -mm. Jadi bila menangis Kifli pun tanya kenapa kamu menangis. Mm -mm. Wanita tadi kata sebenarnya aku tak rela untuk membuat ataupun untuk melakukan perbuatan terkutuk ini. Aku tak rela sebenarnya, hmm. tapi disebabkan aku perlukan duit, aku tak ada duit, aku terpaksa lakukan perbuatan yang berdosa ini. Hmm. Para penonton, masya Allah, saat itu hidayah sampai ke dalam hmm. hati Al Kifli. Al Kifli kata apa? Nah, kamu ambillah duit 60 dinar ini, kamu ambil, tak perlu berzina hmm. dengan asbab menangisnya wanita itu ataupun peristiwa itu al-kifli rasa insaf mm -hmm. dan dia bertaubat kepada Allah ya Allah aku minta ampun atas dosa-dosa aku yang lampau ya Allah dan aku berazam mm -hmm. aku tak ulang lagi benda-benda terkutuk benda-benda yang haram ini mm -hmm. para penonton ada satu yang lebih menarik dalam hadis yang sama mm -hmm. malam itu rupanya takdir Allah mm -hmm. malam itu rupanya takdir Allah Al Kifli kembali ke rahmatillah meninggal dunia Allahu mm. akbar Tapi mm. tapi tapi, tapi sebelum itu kan dia telah bertaubat yeah, ya Allah aku yeah. minta ampun ya Allah aku surrender aku mm. minta maaf aku minta ampun atas dosa dosa, -dosa aku yang lampau mm. dan aku takkan ulang lagi benda yang sama ini selepas ini mm. Malam itu dia meninggal dunia Para penuntut dalam riwayat hadis Nabi menyatakan telah ditulis di depan pintu rumah Al Kifli ini sesungguhnya Allah azza wajalla telah mengampunkan dosa-dosa kamu al-kifli. Allahuakbar. Para penonton yang dirahmati Allah, ini memberikan satu gambaran kepada kita. Sekiranya dosa kita setinggi langit, setinggi gunung, lekas-lekaslah minta ampun kepada Allah kerana Allah Maha upaya, Maha berkuasa untuk mengampunkan dosa kita. Sekiranya para penonton, dosa kita Sebanyak pepasir di lautan Ataupun yeah. pepasir di pantai Minta ampunlah kepada Allah Allah Azza Wajalla Menanti-nanti kita minta ampun kepada Allah Dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita Cumanya mm -hmm. Allah dan Dewi dan yeah. para penonton Sekiranya kesalahan kita itu Melibatkan kesalahan kita dengan manusia yeah. Kita mesti minta maaf terlebih dahulu Kepada orang tersebut yeah, betul. Kerana itu para penonton Hati-hati di Facebook hati-hati ya. di Instagram, di mm -mm. Twitter. Jangan duduk sedap mm -mm. mengata orang. Betul. Kalau dia bahaya ni, bahayalah bahaya. Lah bahaya. bahaya. Mm -mm. Tak sempat minta maaf kepada orang itu di atas dunia, mm -mm. kita nak cari dia di mana di hari akhirat nanti Dewi ya? Betul. Contoh ya. saya kata mm -mm. kat Dewi ataupun kat Ola, mm -mm. saya wajib minta maaf. Carilah jalan macam mana pun untuk minta maaf kepada Ola dan Dewi mm -mm. kerana apa? Kita nak bereskan kesalahan kita ini di atas dunia ini. Satu. Yang kedua, kalaulah kita ini berhutang dengan orang hmm, hutang, hmm. Pula. hutang pula hutang. Oh, Kita mesti bayar hutang tersebut hmm. ya? Jangan kita kata, eh tolonglah halal kat aku Memanglah <laughs> uang tu boleh halal <laughs> Tapi usaha dahulu Tuh. Bayar hutang kita hmm. Kenapa? Orang yang tak bayar hutang ini kita bimbang ya? Di apa nama? Dalam riwayat menyatakan uh, Amalan kita ini tergantung hmm. Hatta yuqda'anhu sehinggalah kita melangsaikan hutang piutang tersebut kena ambil berat tentang hutang Allah, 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 Allah. itu dia itu antara uh, a dosa, dosa yang kita lakukan dengan uh, manusia kalau dengan Allah kita boleh uh, memohon ampun kan Ustaz kan tapi ya. dengan manusia kita kena sen pergi sendiri jumpa sendiri meminta maaf dengan individu tersebutlah ha ya. ya Allah itulah yang indahnya uh, orang kata apa kalimah-kalimah yang dikongsikan Uh, seperti istighfar ni sendiri bila kita beristighfar bukan setakat uh, kita mohon ampun daripada Allah kita orang kata apa kita sedar dengan kesilapan kita tapi dalam okay. kita tak sedar tu ustaz uh, macam ustaz uh, katakan sebentar tadi kongsikan kita bermaafan kita meminta maaf dengan orang sekiranya kita melakukan kesalahan mm -hmm. dengan yeah. orang tersebut dan uh, hebatnya kalimat istighfar ni apabila uh, kita beristighfar kita dapat merendahkan ego kita mungkin mm -hmm. ustaz boleh uh, kongsikan kaitan beristighfar ni sendiri dan meminta maaf kepada manusia sesama manusia kan kalau kita meminta maaf daripada Allah macam Dewi kata memanglah kita terus bersama dengan Allah dan ini antara manusia dengan beristighfar tu mungkin ada kaitan yang Ustaz boleh kongsikan tentu sekali istighfar mengajar kita kita ini hamba mmh -hmm. ya, kita sedar diri kita ni hamba hamba ni apa sifatnya mm -hmm. kita selalu buat salah yeah. um, kita pernah mencederakan hati orang yeah. mm -hmm. ...kita selalu meninggalkan hak-hak uh, Allah. Jadi bila kita hamba, kita kena sedar diri... ...kita minta ampun kepada Allah... ...dan kita mesti perbetulkan diri kita... ...seberapa segera yang boleh. Mm -hmm. Maknanya kalau sebelum ini, salat subuh... ...selalu subuh dinosaur. <laughs> Sekarang ini pukul nah, oh, ha, 7.45, pukul 8 saat kita bos semangat subuh. Oh, <laughs> Selalunya. <laughs> Jadi kita kena minta ampun kepada Allah... Mm -hmm. ...perbetulkan diri kita. Mm -hmm. Salat mesti on time. Mm. Sebelum ni mungkin kita ni ya Allah sebelum masuk kerja tu duduk mm -hmm. di pantry tu kan lepak-lepak mm. makan nasi lemak kan <laughs> buka cerita orang dulu Allahuakbar lah. kan? cerita sensasi gosip-gosip ni ha ni yang kita kita minat sangat mm -mm. now sekarang marilah kita perbetulkan mm -mm. jangan kita bicara soal orang marilah kita muhasabah diri kita mm -mm. kalimat istighfar memang hebat yeah. ada satu riwayat Uh, Imam Hasan Al-Basri. Mm -mm. Ada sepasang suami isteri yang sudah lama berkahwin mm -mm. tapi belum direzekikan anak. Jadi datanglah jumpa Imam Hasan Al-Basri dan minta tips, minta mm -mm. lah Apa tips yang di, dikongsikan oleh Imam Hasan Al-Basri? Beliau meminta supaya memperbanyakkan istighfar. Istighfar. Mm. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Kemudian datang pula seseorang yang bertemu dengan Imam Hasan Al-Basri. Mm -mm. Orang ini Barangkali baru graduate di universiti lah, barangkali dah resume buat macam-macam, mm -hmm. dah pergi interview tapi tak dapat-dapat juga. Okay. It, itu Itu lah tapi yeah. nak ceritanya yang sebenarnya orang ini rezekinya tak masuk-masuk lagi. Mm -hmm. Jadi minta tips, apa yang diberikan oleh Imam Hasan al-Basri? Imam Hasan al-Basri minta supaya memperbanyakkan istighfar. Mm -hmm. The power of kalimat istighfar. Satu lagi, mm -hmm. satu riwayat diceritakan mm -hmm. dinisbahkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Mm -hmm. Kisahnya begini, para penonton. Pada satu hari Imam Ahmad bin Hanbal telah travel, mm -hmm. telah musafir, satu perjalanan yang panjang. Kemudian bila nak patah balik ke tempat dia, ke rumah dia, pada waktu itu malam, pada waktu itu malam, mm -hmm. dan pada waktu itu cuaca amat sejuk. Mm -hmm. Sementara lahan pula Imam Ahmad bin Hanbal usianya yang sudah lang, yang sudah lanjut, mm -hmm. usianya sudah agak tua. Jadi beliau singgah di masjid setelah salat dan sebagainya. Jadi dah nak nak tunggu takkanlah nak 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 balik malam tu juga kan. Sejuknya lagi beliau pun sudah de, uh, sudah apa nama lanjut usia. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal bercadang untuk tidur di masjid. Hmm. Tapi tiba-tiba tok siap masjid lah ni. Hmm. Dia kata tak boleh kamu tidur kat sini. Kalau hmm. kamu tidur kat sini ramai lagi orang nak datang tidur di masjid. Hmm. Nah. Tuk Siak ni, ni, orang ni, ni, dikhabarkan dia tak kenal. Ini imam besar ini. Yeah, yeah. Imam Ahmad bin Hanbal. Ah, Yalah dulu Dewi mana ada Facebook. Yeah. Yalah tak ada Instagram kan. Tak ada Twitter. Tak kenal. Mereka tahu Imam Ahmad bin Hanbal seorang imam, seorang uh, muhadith, seorang ahli hadith yang mesyur. Mm -hmm. Tapi tak kenal mukanya macam mana. Yeah. Jadi para penonton apa yang berlaku? Imam Ahmad dah bila orang tak bagi tidur dalam masjid, dia pun dah sejuk, dia cuba-cubalah duduk di beranda ha, mana yang boleh nak tidur situ sanda Tok Siak ni datang lagi, tak benarkan <laughs> juga dalam keadaan Imam Ahmad bin Hanbad berfikir-fikir mm -mm. nak pergi ke mana ada seorang lelaki datang dia ni kerjanya buat roti okay. jadi dia pun jemput Tuan jomlah tidur rumah saya lah yeah, yeah. dia tak tahu ni Imam Ahmad mm -mm. dia pun bawa ke rumah dia jadi bila sampai ke tempat tempat rumahnya itu dia pun kata Tuan, Tuan rehatlah jadi, Imam Ahmad pun rehat dan orang ini yang bawa balik ke rumah ni dia jual roti. Jadi, dia kata, saya nak buat roti lah, esok nak berniaga. Uh -huh. Jadi, apa yang berlaku, dia pun panaskan roti, buat roti, uli roti dan sebagainya, roti Arab lah. Uh -huh. Jadi, apa yang nak fahamkan, para penonton, Imam Ahmad bin Hanbal lihat lelaki ini sambil dia uli roti itu, kalimahnya, kalimah di mulutnya sentiasa menyebut, uh -huh. Astaghfirullah, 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 Astaghfirullah. Imam Ahmad tengok hebat orang ni ini. Dia pun tanya Tuan sejak bila kamu sebut kalimah istighfar ini? Penguli roti ini dia kata Tuan saya sebut lama dah. Sejak saya bekerja yang ni lah yang saya sebut. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Imam Ahmad tanya lagi para penonton kepada penguli roti ini. Tuan sepanjang Tuan sebut kalimah istighfar ini apa yang Tuan dapat? Penguli roti ini mula membocorkan rahsia. Dia kata, Tuan, saya Alhamdulillah dengan barakah kalimah istighfar ini, apa yang saya minta, angkat tangan saya doa kepada Allah, semuanya Allah bagi. Semuanya saya dapat. Cuma satu benda, Tuan, yang masih belum saya dapat. Imam Ahmad tanya, apa dia? Tapi tak cakap lah. Apa dia? penguli roti ni kata saya teringin sangat nak Simu. bertemu dengan Imam Dimang. Ahmad bin Hanbal seorang muhadith, orang ahli hadis saya saya teringin sangat nak bertemu dengan Imam Ahmad bin Hanbal mm -mm -mm. Tuan, tuan apa kata Imam Ahmad dia kata saudara sekarang ini doa kamu telah dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Rupa Rupanya yang dia jemput di masjid Sebabkan tadi ini, inilah Imam Ahmad bin Hanbal oh, ya. yang sedang tumpang untuk berehat dan tidur di rumahnya. Kelebihan ataupun kehebatan kalimah istighfar, sebut dengan rasa insaf, sebut dengan rasa muhasabah, sebut dengan rasa betapa hebatnya kuasa Allah Azza wa Jalla insya-Allah pasti Allah akan mengkabulkan segala hajat kita dan Allah akan mengampunkan dosa-dosa kita. Allahu akbar bukan setakat jumpa saja. duduk tidur lagi di rumah. Ya, Allahu akbar. Sebenarnya memang hebatlah kalimah istighfar ni kan ustaz kan. Jadi ya. mungkin dia apa kita dapat mengampunkan segala dosa-dosa kita juga Allah Allah akan memberikan kita ketenangan jadi ustaz. Ada lagi tak ustaz? Ras macam excited nak, nak tahu ada lagi tak apa lagi hebatnya kalimah istighfar ni ustaz. Dalam satu riwayat, Sayyidina Ali pernah menegur mm -hmm. seseorang yang lepas salat, dia istighfar dalam keadaan tergesa-gesa. Mm -hmm. Maknanya, tidak menghayati kalimah istighfar itu. Okay. Sayyidina Ali menegur lelaki tersebut. Sayyidina Ali suruh orang ini ulang semula mm. beristighfar itu. Dengan penuh penghayatan. Okay. Jadi... Para من Rahmati Allah sekarang ini marilah kita memperbanyakkan kalimat istighfar sebabnya kita sangat memerlukan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala salah satu caranya ialah kita beristighfar kepada Allah satu yang kedua kita bertaubat nasuha kita cuba sedaya mungkin untuk meninggalkan dosa-dosa yang lama itu tinggalkan dan kita cuba bina kehidupan yang baru bagaimana tentulah dengan proses ilmu. Okey. Kerana itu para penonton di TV Al Hijrah kita sentiasa memberikan pengisian ilmu. Ya, mm -hmm. pengisian ilmu, pengisian tadabbur al-Quran, tadabbur hadis dan sebagainya. Mm -hmm. Mesti nak berubah mesti jalan ilmu. Tidak ada shortcut, tak ada jalan pintas, memang mm -hmm. kena mengaji ilmu. Jadi marilah kita ikut Rasulullah dalam dalam apa kitab hadis Riyadhus Salihin mm -hmm. seperti yang saya sebut di awal tadi. Memang dinyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam beristighfar satu riwayat kata 70 kali, mm -hmm. satu riwayat kata 100, 100 kali. Mm -hmm. Ini paling minimum. Yeah. Bahkan kita buatlah lebih lagi dan kerana itu para penonton dalam surah al-Ahqaf. Allah azza wa jalla menyebut dalam ayat nombor 15 dan ayat nombor 16. Apabila umur kita mencapai 40 tahun. 40. Ya tapi saya yakin um, Dewi dan Ola tak sampai 40 tahun ini muda-muda lagi ni ya. Bakal bakal. Muda-muda uh, lagi -muda 21 22 tahun oh, ni muda Akbar. lagi ni. 17 ya? 17, 17 17 lagi muda. Sweet 17. Ya? Eh <laughs> uh, tuan dalam dalam al-Quran surah al-Ahqaf mm -hmm. ayat 15 dan ayat 16 tiba-tiba Allah Azza wa Jalla menyebut satu angka umur 40 tahun. Mhm. Mm حتى إذا بلغ أشده وبلغ أربعين سنة bila sampai umur kamu matang Bila sampai umur kamu <tuh> 40 tahun 40 40 <tuh> Apa arahan Allah? Nombor 1 Qala Rabbi awzi'ni An ashkura ni'mataka Allati <tuh> an'amta alaya Wa ala Nombor satu Lipat gandakan syukur kita kepada Allah Sebab Allah Azza wa Jalla telah memberikan nikmat kepada diri kita Dan nikmat kepada kedua ibu bapa kita Satu Nombor dua Wa an salihan tarzah Doa kepada Allah supaya kita ini konsisten melaksanakan amal-amal salih yang Allah reda. Maknanya bila masuk usia 40 tahun, please minta tolong perbetulkan diri kita. Yang mana yang compang camping itu kita salat Allahu Akbar, baca doa iftitah kerana tak faham. Ya, buat syarat buat syarat. Hmm. Kemudian hmm. itu tambah lagi. Ni surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak behega pun sekarang. Hmm. Kita mesti perbetulkan diri yeah. kita. Ya, kena faham setiap apa yang kita baca dalam solat. Hmm. Itu sebagai contoh. Hmm. Kita minta kepada Allah supaya Allah melorongkan hati kita ini untuk melakukan amal soleh yang Allah redha. Itu yang kedua. Hmm. Yang ketiga wa aslih li fi dhurriyati ya allah doa kepada allah uh -huh. ya allah tolonglah perelokkan anak-anak aku zuriat keturunan aku uh -huh. maknanya allah azza wajalla suruh kita bila umur 40 tahun fikir anak cucu hmm. Jangan rasa muda okay. lagi. <laughs> ya. ya. <Nak laughs> start dengan 40 saja. Kan? Oh betul juga. <laughs> Boleh tetapi kena ingat garis masa kita dah nak sampai. Timeline oh, kita baik dah baik. nak sampai. Ingat-ingat hmm. hmm. sama kita mesti jadi orang yang lebih baik, okay. menjadi contoh kepada anak-anak dan cucu kita. Hmm. Dan yang terakhir, hmm. inni tu betu ilaik wa inni minal muslimin ya allah aku minta ampun kepadamu ya allah aku serende kepada kamu ya allah mesti memperbanyakkan istighfar minta ampun kepada allah khususnya apabila usia kita mencapai 40 tahun kerana pada waktu itu kita telah pun matang dan dewasa. Wallahualam. Oh, 40 tahun dah Banyak, banyak tu sebenarnya perkongsian. Mm. Ingat eh bukan setakat life start at 40 <laughs> eh. kita ingat berjaga-jaga benda tu eh. Baik ustaz, ialah kita kadang-kadang kita banyak memohon pada Allah, kita hmm. banyak berdoa pada Allah uh, ialah diberikan kemewahan, diberi rumah besar, kereta ya. besar, isteri besar kan. Betul, besar. Taulah, tak taulah tak di luar sana tu kan. Baik, banyak yang kita minta daripada Allah ni tapi kita terlupa memohon keampunan. Banyak benda kita uh, lebih kepada meminta kebendaan bukan pengampunan daripada Allah dan juga apabila kita berdoa tu ada juga kita terlepas benda yang sekecil-kecil adab Uh, mesti ada adab-adab untuk kita berdoa Ustaz mungkin ustaz boleh kongsikan antara adab dalam kita berdoa para penonton yang pertama kita mulakan dengan kalimah kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala alamin hmm. satu yang kedua adabnya kita bersalawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam alamin was wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in contoh mm -mm. seterusnya kita mintaklah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bagaimana yang pertama eloknya kalau kita membaca doa yang diajarkan dalam al-Quran mm -hmm. dan yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh apa <Sess> rabbana atina fid dunya hasanah mm. wa fil akhirati hasanah wa adzabanna dalam riwayat menyatakan mm -hmm. doa ini antara doa yang paling kerap mm -hmm. dibaca oleh Rasulullah tapi kita dewi denola mm -hmm. rabbana atina fid dunya hasanah ni kita tunggu-tunggu sangat sebab apa mm -hmm. tanda terima nak tak tak nak hujung dah nak amin. Amin. <laughs> <Amin>. <laughs> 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 hujung dah nah. lepas rabbana ni mesti habis dah mm -hmm. ah ya yang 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 Ya masalah kita Masalah apa? Kita tak menghayati doa menghayati, itu betul. Sedangkan doa itu memberikan makna yang sangat besar Iaitulah kita minta kepada Allah Dunia kita dapat kebaikan Dan di hari akhirat kita dapat kebaikan Ya Hayyu Ya Qayyum Birahmatika astaghith. أصلح لي شأني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ini doa yang Nabi ajar ketika kita gelisah, ketika kita fikir, Ya Allah, macam tak ada jalan keluar untuk aku menanggung beban masalah ini. Baca doa ini. Wahai Tuhan yang maha hidup, yang maha berkuasa, aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata'ain. Ya Allah, engkau perbaikilah urusan hidup aku. Janganlah engkau serahkan bulat-bulat urusan hidup aku ini untuk aku urus seorang diri. Mm. Aku tak mampu untuk urus hidup aku seorang diri tanpa pedoman daripadamu ya Allah. Allah. Ini doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling penting bila kita berdoa, doalah dengan penuh khusyuk, mm. dengan penuh keinsafan lahir daripada hati kita. Mm. Kalau tak boleh bahasa Arab, Ula dan Dewi, mm. tak mm -mm. apa. Cakaplah bahasa apa pun. Jawa pun tak apa. Jawa pun Jawa tak, tak apa. Norak baling pun tak apa. Cakaplah norak apa pun. Allah maha faham. Allah maha mengetahui. Apa yang kita minta. Yang paling penting, jaga adab doa seperti yang saya sebut tadi. Dan antara doa-doa ataupun waktu yang mustajab, antaranya ialah, jangan lupa pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat, perbanyakkan doa. Ada dalam satu riwayat menyatakan, antaranya waktu asar itu. Mm -hmm. ha, itu merupakan waktu yang mustajab yang kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan lupa mm -hmm. Dewi Ola dan para rahmati Allah. Jangan lupa minta tolong mak dan ayah kita doakan kita. Ha, ini juga merupakan doa yang mustajab mm -hmm. ataupun yang yang akan diberikan oleh Allah Azza wa Jalla dengan asbab kehebatan kemuliaan ibu dan ayah kita wallahu doa yang mudah dimakbulkan ustaz. ya ustaz kena ustaz kita dekat dalam assalamualaikum kita ada kita punya slogan kita punya ya. macam kita bina rumah di syurga kita bina hmm. syurga di rumah dan kita nak satu keluarga masuk syurga ustaz istifaan ni juga merupakan salah satu kunci ustaz untuk kita ke syurga ya. Ya. jadi ustaz mungkin ustaz boleh terangkan macam mana kita nak dapat macam mana kunci tu kita nak dapat tu ha kita hmm. nak masuk syurga ustaz Betul, uh, istighfar merupakan kunci untuk kita masuk syurga Allah uh -huh. Subhanahu Wa Taala. Apa yang perlu kita buat sekarang ni para penonton? Uh -huh. Kita mesti uh, mengajarkan anak-anak kita ini, uh -huh. khususnya untuk beristighfar. Kita uh -huh. ajar kepada anak kita. Uh -huh. Adik ataupun abang long nanti di sekolah mungkin apa yang cikgu ajar tu tak faham. Uh -huh. Banyakkan istighfar. Adik kalau rasa masalah di asrama ataupun uh -huh. di universiti banyakkan istighfar pasti Allah azza wajalla akan membuka menyelesaikan masalah dan Allah ampunkan dosa kita. Ya. Yeah. Jadi bila kita sentiasa mengajar ngajar kalimah tauhid, kalimah akidah ini mm -hmm. kepada anak-anak kita, inilah yang akan menjadi pedoman dan pegangan kita sekeluarga. Walaupun kita nanti satu hari nanti ibu ayah kita meninggal dunia, yeah. tetapi anak-anak kita dia akan cepat dan lekas faham. Mm -hmm. Mak dan ayahku selalu peringat apa-apa perkara sekalipun jangan lupa untuk beristighfar. Mm -hmm. Yang paling utamanya istighfar ini akan